kebocoran maklumat JPN yang dijual kepada third party? Ada sebarang maklumat yang boleh kongsikan? Bukan kita sedang buat betul-betul siasatan, kerana orang boleh mengatakan dia mendapat data-data itu daripada JPN, tapi sebenarnya kita ada mekanisme yang boleh membuktikan bahawa ianya bukan datang daripada Jabatan Pendaftaran Negara. Sebab contohnya yang lepas, akhirnya kita buktikan bahawa ia bukan datang daripada Jabatan Pendaftaran Negara, tapi beberapa agensi yang kita berikan ruang untuk mereka menerima maklumat daripada kita. Jadi kadang-kadang kala ini yang menyebabkan kita Jabatan Pendaftaran Negara merasai bahawa mungkin keperluan untuk mereka mendapat terus daripada JPN itu akan kita tengok kaji semula dari segi SOP-nya. Ada siasatan yang akan dilakukan oleh pihak KDSnya atau bagaimana? Memang kita sedang buat siasatan. Bila kita dapat tengok keluar apa yang berlaku, kita tengok banyak benda yang didapat tu macam collection daripada tempat-tempat lain. Sebab itu kita akan panggil semua mereka yang terbabit dan akan kita maklumkan tidak lama. Ianya KDN menafikan ada sebarang kebocoran ke? Bukan KDN, dia bukan mendapat data daripada Jabatan Pendaftaran Negara secara terus. Okey.